Semua kambing saya ni semuanya ada 9. Dulu memang ada 5. Tapi lagi seekor tu dah jual. Jadi saya tambah lagi 4. So dah jadi 9. Betul tak? Now, seperti biasa, tongkok, gemuk, dengan ni belang. Ada lagi satu. Ada ditambah. Saya tak pernah buat video. Nama dia Gebuk. Lepas tu, dah berapa hari berselangnya. Berekor. Okey. Hari ni saya akan tunjukkan apa yang dia makan. Okey, jom. Okey, ini dia air gula, air parit. Lepas itu, daun pokok betik. Lepas tu, Audio Jungle. ya. Audio Jungle. Garam gergasi. Beratnya memang begitu berat. Saya memang tak nak kat dia. Saya akan tambah berapa gram. Audio Jungle. Akhir sekali tanam air rumputan. Okey, itu sahaja hari ini dalam channel. Oh, yang terakhir sekali saya nak tunjukkan. Ini mesti peraturan. Mesti tengok ni, jom. Audio Jungle. Audio Jungle. Caranya, okey, lepas tu kita bagi turun. Pegang tepi-tepinya, kena minyak. Ada bomba. Siapa nak tanam, okey? Audio Jungle. Ada yang turun, ada yang turun. Ya, saya ada kawan. Okey. Ya, air tak keluar.